الحج عبادة haji. Mata yabda'u al-wukufu bi'arafah? Bila bermulanya wukuf di Arafah? Yabda'u ghadan fil yawmi at-tasi'i ba'da zawali. Ianya bermula esok, iaitu pada hari yang ke-9 selepas tergelincirnya matahari. Wa mata yantahi? Bilakah pula ia berakhir? Yantahi indal fajri. Ia berakhir ketika terbitnya fajar. Hal nusalli az-zuhra wal 'asra fi Arafat? Adakah kita sembahyang zuhur dan asar di Arafah? Na'am, jam'an wa qasran waqta az-zuhri. Ya, kita akan bersolat jama' dan qasar pada waktu zuhur. Wa mata nadhhabu ila Muzdalifah? Dan bila pula kita akan pergi ke Muzdalifah? Nadhhabu ba'da ghurub asy-syams. ونصلي فيها المغرب والعشاء جمعا وقصرا. Kita akan pergi ke Muzdalifah selepas tenggelamnya matahari. Kita akan bersolat maghrib dan isyak di sana secara jamak dan qasar.